Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar tentang 6.8 garam, hablur dan kegunaan dalam kehidupan seharian. Okey, apakah maksud garam? Garam ni dia merupakan suatu sebatian ion. Garam boleh dihasilkan daripada tindak balas peneutralan antara asid dan alkali. Okay, so dia akan menghasilkan garam lah. Dan garam ialah sebatian ion yang terbentuk apabila ion hidrogen H+ daripada asid digantikan dengan ion logam atau ion amonium. Okey. So katakanlah daripada asid, contoh asid kita gunakan adalah HCl. So H ini kita gantikan dengan suatu ion logam. So katakanlah kita ganti dengan NaCl masih ada. So ini adalah suatu garam lah sebab H tu digantikan dengan NaCl. Suatu ion logam. Okey, katakanlah kita masih ada HCl dan H ini kemudian digantikan dengan NH4Cl. So ini juga adalah suatu garam. So H itu digantikan dengan ion logam ataupun ion amonium. Okey. Mari kita tengok video. This is salt that we normally use for cooking. These too are salts, but you cannot find them in the kitchen because they are not edible. If this and these are salts, then what is salt? Let's find out. These beakers contain acids. Salt can be produced when a substance like metal, metal oxide, metal carbonate, and alkali reacts with an acid. Click on the acid and observe carefully what happens to the hydrogen ion in the formation of salt. What are the ions present in hydrochloric acid? Key in your answer and click on the check button when you are done. Now, ammonium hydroxide is added to hydrochloric acid. What are the ions present in ammonium hydroxide? Key in your answer and click on the check button when you are done. Observe what happens to the hydrogen ion from the acid. Based on the animation, key in the ionic equation for the reaction between ammonium hydroxide and hydrochloric acid. Key in your answer and click on the check button when you are done. Now, name the salt formed. Key in your answer and click the check button when you are done. What are the ions present in sulfuric acid? Key in your answer and click on the check button when you are done. Now, copper 2 oxide is added to sulfuric acid. What are the ions present in copper 2 oxide? Key in your answer and click on the check button when you are done. Observe what happens to the hydrogen ion of the acid.
Based on the animation, key in the ionic equation for the reaction between copper-2 oxide and sulfuric acid. Key in your answer and click on the check button when you're done. Now, name the salt formed. Key in your answer and click on the check button when you're done. Okey, so kita dah nampak tadi HCl daripada asid digantikan dengan NH4 kat sini. Kat sini pula dari H2SO4 tadi digantikan dengan Cu2+. Based on the animation of the formation of salt and the series of questions answered, can you define salt? To check your answer, click and drag to unscramble the word tiles. Click on the check button when you're done. A salt is an ionic compound formed when the hydrogen ion from an acid is replaced by a metal or an ammonium ion. So itu yang kita dapat daripada garam tadi. Ni yang cikgu cerita tadi. Okey, kemudian sifat kimia garam. Okey, sifat kimia garam dia ada 4 lah. Sifat kimia ni kita ingat balik, sifat kimia ni dia membentuk suatu bahan yang baru. So kita ada belajar tentang tindak balas antara asid dan alkali, tindak balas asid dan logam reaktif, tindak balas antara asid dan karbonat logam, tindak balas antara asid dan amonia aqueous. So kalau kita tengok kat sini, asal H pada Cl itu digantikan dengan ion logam. So dia membentuk suatu garam. Sama juga macam ni, H digantikan dengan Zn iaitu suatu logam dan membentuk garam. Sama juga kat sini, H diganti dengan ion logam iaitu kalsium dan membentuk garam kalsium klorida. Yang ni H ditukarkan dengan amonium. So dia menjadi amonium klorida. So ini persamaan ini semua kita dah belajar lah masa subtopik yang lepas. So jadi cikgu teruskan. Ciri-ciri fizikal Hablur garam. So kalau kita tengok kat sini secara secara keseluruhan, Hablur garam ini mempunyai permukaan yang rata, sisi yang lurus dan bucu yang tajam. Mempunyai sudut yang tetap di antara dua permukaan yang bersebelahan. Nampak dia nampak kat sini. So mempunyai bentuk geometri tertentu seperti kubus, kuboid, rhombus dan prisma. Okey, katakanlah kubus kan. So antara kubus, antara sisi dengan sisi suatu kubus, macam ni. Antara sisi dengan sisi suatu kubus, dia mempunyai sudut yang sama. Macam ni. Sudut yang sama, sudut yang tetap, dia tidak berubah lah. Sama juga seperti kuboid, rhombus dan prisma. So Hablur yang berlainan mempunyai bentuk geometri yang berbeza. So geometri tu tadi, bentuk geometri tu yang ni lah. Dan Hablur yang sama tetapi saiz yang berbeza tetap mempunyai bentuk geometri yang sama. Katakanlah mungkin kamu kalau ada garam mungkin dia bentuk mungkin macam ni, atau mungkin dia besar lagi. Dia saiz yang berbeza tapi sekiranya dia Hablur yang sama, dia akan bentuk sama lah, cuma dia punya saiz saja yang berbeza. So kita tengok video untuk lebih faham.
Now that you know the physical characteristics of crystals, let us take a closer look at some examples of crystals. Click on the crystals. This is a copper 2 sulphate crystal. Let's have a closer look at the crystal. The copper 2 sulphate crystal is blue in color. It has a triclinic shape. The copper 2 sulphate crystal has smooth and flat surfaces. Its edges are straight and sharp. The copper 2 sulphate crystal has the same angles between their faces. This is a sodium chloride crystal. Let's have a closer look at the crystal. The sodium chloride crystal has a cubic shape. The surfaces are smooth and flat. Its edges are straight and sharp. Sodium chloride crystals have sharp corners and the same angles between their faces. This is a potassium chromate crystal. Let's have a closer look at the crystal. The potassium chromate crystal is bright yellow in color. It has a rhombic shape. The surfaces are smooth and flat. The edges are straight and sharp. The potassium chromate crystal has the same angles between their faces. These are potassium dichromate crystals. This mass of orange crystalline solid is made up of many crystals. They are potassium dichromate crystals. Let's take a closer look at the crystals. The shape of potassium dichromate crystals is monoclinic. Potassium dichromate crystals have smooth and flat surfaces, straight and sharp edges, and sharp corners. Okey, kita dah nampak tadi semua ciri-ciri Hablur garam ni lah. Okey, kemudian kita pergi pada contoh garam serta kegunaannya. Okey. So dalam pertanian, amonium nitrat sebagai baja manakala ferrum sulfat digunakan dalam pestisida untuk membunuh serangga perosak dan rumput. Manakala dalam penyediaan makanan, natrium klorida NaCl digunakan sebagai perisa dan natrium bikarbonat boleh digunakan untuk menaikkan dom. So, selain daripada tu, dia boleh juga dalam penyucian pipe sinki kalau tersumbat lah. So, kalsium sulfat sebagai plaster Paris untuk menyokong tulang yang patah, manakala kalium manganat digunakan sebagai antiseptik bagi merawat luka. So, kita pergi kepada pengawitan pula. Natrium benzoat digunakan dalam mengawet sos cili, sos tomato, sos tiram. Natrium nitrat pula digunakan dalam mengawet daging yang diproses seperti sausage. So, itu adalah antara contoh-contoh garam serta kegunaannya dalam kehidupan seharian lah. Okey, habis 6.5.